بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd <coughs> Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan pelajaran akidah. kita telah memperkatakan beberapa perkara yang boleh merosakkan akidah. Hari ini kita sampai kepada bahagian yang keenam atau jenis keyakinan yang keenam yang boleh merosakkan akidah yaitu tabarruk. Tabarruk maknanya mengambil berkat. Mengambil berkat atau tabarruk bukan tak boleh, boleh. Hanya saja kelebihan orang yang menuntut ilmu mereka akan dapat membezakan mana tabarruk yang boleh dan mana tabarruk yang dilarang. Nanti kita akan bagi tabarruk kepada dua. Tabarruk masyru' dan tabarruk mamnu'. Sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang rosak akidahnya gara-gara tidak memahami pembahagian ini. Mereka ambil berkat dengan sesuatu yang tidak datang daripada Allah, yang tidak datang daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mereka ambil berkat semata-mata dengan gunakan akal semata. Padahal bab tabarruk ini ada persoalan akidah. Ingin mendapat akidah yang sahihah, akidah yang betul mestilah berpandukan Quran dan sunnah. Bukan semata-mata dengan akal atau agak-agak. Nah, kita mula saja pembahasan dengan tabarruk. Nah, karena tabarruk ini pembahasannya sangat panjang. Ustaz tulis dalam buku 2 sampai lebih kurang 20 muka surat. 20 halaman. Jadi Ustaz ingin bagi tabaruk kepada dua bahagian. Hari ini 20 hari bulan Desember kita belajar 10 halaman saja dan 10 halaman bakinya kita akan belajar pada minggu hadapan. Insyaallah kita akan akhiri tahun 2020 ini kedua-duanya tentang tabarruk siri pertama 20 hari bulan hari ini insyaallah pada 27 Desember nanti bahagian yang kedua tabarruk kita akhiri tahun 2020 dengan pelajaran akidah tabarruk ambil berkat. Pelajaran pertama lebih menjurus kepada tabarruk yang dibolehkan. Dan minggu hadapan insya-Allah kita akan membahas ambil berkat atau tabarruk yang dilarang oleh agama. Sama ada kita setuju atau tak setuju Ustaz ingin bawa ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pandangan para ulama yang muktabar. Di sini perlunya ilmu. Okey, kita masuk kepada perkara yang boleh merosakkan akidah yang kita namakan dengan tabarruk. Tabarruk boleh menambah kemantapan akidah. Bila kita lalui tabarruk masyruq, tabarruk yang dibolehkan, tabarruk yang digalakkan itu pelajaran hari ini. Dan tabarruk juga boleh merosakkan akidah. Bila kita ambil berkat dengan cara-cara yang tidak dilarang, yang te, yang te, yang telah dilarang oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Sebelum kita sampai kepada pembahagian, bagus juga kita tahu apa itu tabarruk, Pak Ustaz. Apa itu tabarruk? <tuh> Pertama sekali kita ingin bahas makna tabarruk. Kita baca. Tabarruk diambil dari perkataan al-barakah. Sudah jadi bahasa kita, berkat. Al-barakah yang kita selalu panggil dengan berkat. Dengan berkat anu, dengan berkat anu, dengan berkat anu, selalu di dalam bahasa harian kita kita sebut ini perkataan berkat sebagai karamah sebagaimana karamah kita selalu sebut dengan keramat kemuliaan begitu juga berkat diambil dari perkataan al barakah itu asal katanya yang di dalam bahasa Arab asalnya tabarraka ya tabarraku tabarrukan tabarruk jadi tabarrukan itu atau tabarruk diambil dari perkataan tabarrak tabarakallah atau barakallah Ucapan yang sangat bagus, lebih-lebih lagi kalau kita ingin terhindar daripada penyakit ain. Kalau kita lihat seseorang itu cantik, handsome, sehat, baby, yang comel, awali dengan "barakallahu fiqh". Masya Allah, cantiknya barakallahu fiqh. Barakallahu fiqh yang kita ucap itu, dia boleh menghindar baby tersebut daripada terkena penyakit ain. Besar kemungkinan baby yang kita puji itu akan sakit, demam panas, dan lain-lain. Apabila kita hanya puji tanpa diawali dengan Barakallah. Atau paling kurang dengan kata-kata Masya Allah. Ustaz sudah tulis dan sekarang sedang dicetak. Satu buku yang Ustaz namakan Penyakit Ain dan Cara Merawatnya. Penyakit Ain dan Cara Untuk Mencegahnya. Baik, Ustaz sebut sebab ada kaitannya dengan barakallah iaitu salah satu cara kata Allah dalam Al-Quran surah Al-Kahfi sabda Nabi dalam banyak tempat itu boleh menghindarkan seseorang daripada terkena penyakit ain. Baik. Jadi kata-kata tabarruk ini berakal berasal dari tabarraka. Ya tabarraku tabarrukan sebagaimana perkataan tauhid berasal daripada wahada yuwahidu tauhidan tajwid jawada yujawidu tajwidan itu akar kata menurut bahasa <coughs> menurut pakar bahasa Abu Mansur asal makna al-barakah adalah az-ziyadah wan-nama' az-ziyadah wan nama perkataan al-barakah membawa makna bertambah dan berkembang bertambah dan berkembang az bertambah an-numu atau an nama maknanya berkembang itu makna asal Cuma bila ditanya apa kaitannya Ustaz, seseorang yang mendapat al-barakah dalam hidupnya, dia mendapat pertambahan, ini dia jawabannya. Jadi al-barakah maknanya pertambahan dan berkembangnya sesuatu yang diingini oleh seseorang, yang ingin mengambil berkat dari usaha tabarruk yang dilakukannya. Apabila orang tersebut mendapat al-barakah sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul, dia layak mendapat ganjaran yang banyak. Ganjaran yang banyak, pahala yang banyak. Itu dia kaitannya al-barakah antara makna asal bahasa bertambah dan berkembang dengan kesannya seseorang yang apabila hidupnya mendapat berkat daripada Allah maka dia layak mendapat ganjaran yang banyak. Okey, kita teruskan. Jadi al-barakah pula menurut ulama yang lain, ia membawa makna kasratul khairi wasubutuh. Kasratu, banyak. Al-khair, kebaikan yang dia perolehi. Wasubutuh. Dan sabitnya kebaikan itu untuknya. Jadi ada dua perkara istimewa di sini. Seseorang yang apabila mendapat keberkatan dalam hidup. Dia layak mendapat pahala yang banyak dan yang kedua, pahala tersebut tetap untuknya, tidak dikurangi oleh Allah. Dan untuk memahami inilah maka para ulama bahasa menyebut al-barakah sebenarnya berasal dari perkataan al-birkah. Kita baca. Ia diambil dari perkataan al-birkah. Al-barakah diambil dari perkataan al-birkah. Ustaz ulang. Bagi yang belum biasa mendengar istilah al-barakah, keberkatan, Rupanya perkataan keberkatan al-barakah diambil dari perkataan al-birkah. Al-birkah maknanya kolam. Danau. Tasik. Semua boleh. Itu makna al-birkah. Dari perkataan itu muncul perkataan al-barakah. Nah, bila ditanya, apa kaitannya al barakah dengan kolam al birkah? Karena terdapat dua perbezaan utama atau terdapat dua sifat utama yang ada pada al birkah pada kolam yang tidak ada pada tempat yang lain. Apa dia dua perkara itu? Pertama sekali al-kasrah banyak, yang kedua as-subut. Yang pertama al-kasrah banyak, yang kedua as-subut tetap. Dengan bahasa lain Ustaz jelaskan saja dulu. Seseorang yang apabila mendapat keberkatan dalam hidup. Keberkatan itu dalam bahasa Arab al-barakah. Al-barakah diambil daripada perkataan al-birkah. Al-birkah maknanya kolam. Tasik. Danau. Keberkatan yang diperolehi oleh seseorang dikaitkan dengan kolam. Karena kolam ada dua ciri-ciri khas. Pertama, kasura ma'uhu banyak airnya. Ni al-kasra airnya banyak. Kalau sedikit barangkali namanya kolah dalam bilik mandi kita. Barangkali namanya lopak. Air yang tergenang setelah turun hujan dengan lebat, ada kawasan yang agak berlekuk, tergenang air. Itu namanya lopak. Kalau air yang terkumpul di dalam tempat yang kecil, itu namanya kolah. Hesh di belakangnya. Berbeza dengan kolam. Bila disebut kolam, mesti banyak airnya. Disebut tasik, bila disebut danau, mesti banyak airnya. Dan ciri-ciri kedua kolam, subutu sabata ma'uhu, tetap airnya. Dia tidak mengalir. Kalau air banyak, lalu mengalir, barangkali namanya laut. Kalau air banyak, lalu mengalir, barangkali namanya sungai. tapi kalau namanya kolam airnya tidak mengalir tetap sama dengan kolam renang kolam renang swimming pool itu al birkah oke okay. setelah kita memahami asal usul perkataan al-barakah daripada al-birkah dan al-birkah pula ada dua ciri-ciri khas baru dinamakan kolam pertama banyak airnya yang kedua tetap airnya lalu kalau begitu bagaimana makna al-barakah yang kita ingin cari ini seorang pakar bahasa Ar-Ragib berkata dalam kitabnya al barakatu subutul khairil ilahi fi syai artinya al barakah ialah sabitnya atau tetapnya atau wujudnya kebaikan ilahi di dalam sesuatu wujudnya atau adanya keberkatan ilahi, iaitu ketuhanan dalamnya. Untuk lebih jelas lagi, kita bawa ayat Quran. Apa kata Allah? Apa firman Allah? Antara lain di dalam surat Al-A'raf atau surah 7 ayat 96. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. <tuh> ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم فأخذناهم بما كانوا yaksibun. Coba perhatikan baik-baik terjemahannya. Jikalau sekiranya penduduk negeri-negeri sekiranya andai kata penduduk negeri-negeri itu amanu beriman wattaqau dan bertakwa. Sekiranya penduduk negeri itu beriman lagi bertakwa. Apa janji Allah? Untuk mereka yang beriman dan bertakwa. La fatahna alaihim. Ini saya pasti kami akan buka untuk mereka. Niscaya kami akan melimpahkan kepada mereka barakatim minas sama wal ard. Niscaya kami akan limpahkan, turunkan kepada mereka keberkatan-keberkatan dari langit dan bumi. Keberkatan dari langit akan turun, keberkatan dari bumi akan muncul. makna keberkatan diturunkan dari langit yaitu hujan dengan turunnya hujan tanah akan jadi subur maka muncullah padi gandum buah-buahan sayur-mayur itu maknanya keberkatan dari bumi setelah turun keberkatan dari langit tetapi sayangnya kata Allah tetapi mereka mendustakan ayat-ayat kami. Mana yang mereka kufur? Tidak mau percaya. Keberkatan dari langit, keberkatan dari bumi akan muncul jika penduduk negeri itu beriman dan bertakwa. Tapi sayangnya mereka enggan, mereka ingkar, mereka tidak percaya. Lalu apa kata Allah? bagi orang yang tidak percaya maka kami siksa mereka disebabkan perbuatan mereka Allah siksa kerana mereka mendustakan mendustakan maknanya tidak mau beriman tidak mau percaya okey itu tafsir ringkas ayat Bagus juga kalau Ustaz perluaskan sedikit. Berdasarkan ayat 96 surat Al-A'raf yang kita baru baca tadi. Satu-satu negeri akan makmur hidupnya. bila penduduk negeri itu beriman dan bertakwa. Barangkali kita masih ingat syarat untuk menjadi wali Allah berdasarkan ayat 62-63 surat Yunus juga ada dua, iman dan takwa. Iman dan takwa iman akidahnya mantap tidak bercampur syirik dan khurafat takwa buat suruhan Allah dan jauhi larangan Allah jika penduduk negeri itu ada dua sifat ini amanu wa Ini niscaya Allah akan turunkan keberkatan makmur negeri itu keberkatan dari langit turun keberkatan dari bumi muncul. Kata ulama tafsir kalau itu dalam skop yang besar negeri negara <tuh> tapi Pak Ustaz kita kan berada di negara berbilang kaum, berbilang agama. Ada Islam, ada Hindu, ada Buddha, ada Kristian. Tak usah bimbang. Islam memang membenarkan agama-agama lain untuk mengamalkan kepercayaan mereka. Jangan mereka dimusuhi, jangan mereka kita caci. Lakum dinukum waliyadin. Nah, macam mana kita ingin mendapat keberkatan Pak Ustaz? Coba kita ambil dalam skop yang lebih kecil. Dari negara tadi menjadi negeri Dari negeri pula, skop yang kecilnya kampung. Kita ajak orang kampung kita supaya beriman dan bertakwa. Salat berjamaah antara lain, majlis ilmu kita sampaikan. Nah andai kata, itu pun kita tak termampu. Jangan fras. Allah telah berfirman pada ayat terakhir surat Al-Baqarah, لا يكلف الله نفسا إلا Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Apakah kita tidak termampu untuk mendapatkan keberkatan ilahi dalam skop yang lebih kecil, Iaitu rumah tangga kita? Usahakan agar suami beriman dan bertakwa ajak istri agar beriman dan bertakwa. Ajak anak-anak dan cucu cicit beriman dan bertakwa. Boleh? Siapa yang boleh larang? Ajar mereka Al-Quran. Ajar mereka hadis Nabi. Ajar mereka akidah yang betul. Ajar mereka cara beribadat yang tepat. Ajar mereka, bimbing mereka memiliki akhlak Rasulullah. Rumah tersebut akan dapat keberkatan, walaupun orang sekitarnya tidak diberi oleh Allah keberkatan disebabkan karena sikap mereka. Kafaru, ingkar, dusta, orang sampaikan kebenaran, tak mau percaya, malah dicaci. Khasnya, para hadirin dan hadirat dan pemirsa yang mendengar ini, kita masih boleh lagi usahakan agar rumah tangga kita diberkati oleh Allah tapi syaratnya apa dia iman dan takwa. Yes, itu dia tafsiran ayat 96. Andai kata keluarga pun susah. Nah, paling kurang kita jaga diri kita. Jaga istri kita semampu yang boleh. Jaga anak-anak dan cucu-cicit kita. Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan istilah la fatahna. La fatahna lam pendek di situ membawa faedah takkid. Takkid maknanya confirm. La fatahna pasti kami akan buka pintu keberkatan dari langit dan bumi. Dalam bentuk apa nanti kita akan bahas. Takkan itu pun tak boleh. Okey, kita teruskan. Dan karena kebaikan ilahi dan karena kebaikan ilahi yang dipanggil dengan al-barakah itu muncul secara abstrak. Abstrak. Keberkatan itu muncul dalam bentuk maknawi. Bahasa Arabnya maknawi. Sesuatu yang tidak nampak dan tidak mampu dikira dan dihitung jumlahnya keberkatan yang turun ia sesuatu yang gaib itu maknanya abstrak maknawi bukan hissi bukan sesuatu yang physically turun dari langit tidak lalu dikatakanlah pada setiap penambahan yang tidak dapat dilihat dengan pandangan kasar, lairu mahsusa, sesuatu yang tidak dapat dipandang dengan mata yang kasar, sesuatu yang turun, yang tidak dapat dilihat oleh mata itu, itulah yang disebut dengan diberkati dan di dalamnya terdapat banyak keberkatan. mungkin kita masih lagi belum begitu faham apa yang dimaksudkan dengan keberkatan yang tak dapat dipandang penjelasan berikutnya dalam pandangan akidah ahlus sunnah wal jamaah al barakah adalah milik Allah sepenuhnya bukan milik manusia Al-barakah keberkatan adalah milik Allah. Oleh sebab itu, apabila ingin mendapat keberkatan, mesti minta kepada Allah. Mesti tahu mencari di mana keberkatan itu telah Allah swt turunkan. Kena cari. Manusia memohon berkat daripada Allah, karena al-barakah milik Allah, karena semua al-barakah adalah milik Allah. Ini poin penting. Dia bukan milik tuan guru, sehingga rebut-rebutan, tak ambil berkat dari tuan guru, no. untuk mendapat keberkatan mesti minta kepada Allah dan mesti tahu di mana keberkatan itu Allah telah turunkan. Bagaimana kita sebutkan tadi, penurunan keberkatan itu sesuatu yang gairu mahsusa, sesuatu yang kita tidak nampak. Dia perkara ghaib. Nah bila perkara ghaib kita perlu kembali kepada Allah dan kepada Rasul. Raib ada dua, ingat selalu. Raib hakiki, itu hanya Allah saja yang tahu. Raib idhafi, itu boleh diketahui oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melalui wahyunya. Dengan Quran, dengan kata lain, kembali pada Quran dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. sesuatu yang diberkati walaupun sedikit. Nah ini dia. Sesuatu yang diberkati oleh Allah walaupun sedikit lebih diharapkan oleh manusia yang beriman daripada sesuatu yang tidak diberkati walaupun jumlahnya sangat banyak. Lalu pertanyaan pada siapakah kita memohon mendapat berkat? kita selalu berdoa. Dalam kunut, kunut witir ke, kunut nazilah ke, kunut subuh ke, kita selalu dengar dan baca bahagian ini. Wabarik lana fi ma a'tait. Dan berkatilah terhadap apa saja yang engkau berikan kepada kami. Wa barik lana ya Allah berkatilah untuk kami terhadap apa saja yang engkau anugerahkan pada kami. Yang kita minta itu berkat. Engkau beri kami istri, berkati istri kami ya Allah agar menjadi istri yang salihah. Engkau berkati, engkau beri kami suami, pasangan hidup. Berkatilah suami saya ya Allah agar menjadi suami yang saleh engkau beri kami anak berkatilah anak-anak kami agar menjadi anak-anak yang saleh dan salihah engkau beri kami cucu berkatilah cucu-cucu kami agar menjadi cucu-cucu yang saleh dan salihah demikian semua pemberian Allah yang kita minta diberkati. Engkau beri kami rumah, berkatilah rumah kami. Engkau beri kami kereta, berkati kereta kami. Engkau beri kami mat, pembantu rumah, berkatilah pembantu rumah kami. Segala-galanya. Engkau beri kami dusun atau kebun, berkatilah kebun kami. Engkau beri kami pekerjaan, Berkatilah pekerjaan kami. Pokoknya semua yang kita minta kepada Allah adalah unsur barakah, bukan banyaknya. Engkau beri kami rezeki melalui cara yang halal, yang dengannya layak mendapat keberkatan. Itu kami lebih ingin ni. Itu lebih kami inginkan daripada engkau beri kami harta yang banyak tapi tidak diberkati. Harta memang berjuta-juta, berbilion-bilion tapi hasil rasuah, hasil curi, hasil riba, hasil menipu walau banyak tidak diberkati oleh Allah. Malah semua itu boleh membawa kebinasaan untuknya. Ini makna minta al-barakah. Menurut keyakinan kita bahawa semua keberkatan adalah milik Allah. Dari mana kita tahu bahawa keberkatan itu semuanya milik Allah? Semua kita tahu dan kita dah hafal dah awal tahiyat awal ke tahiyat akhir ke Hakikat ini dapat kita simpulkan di dalam bacaan tahiyat atau tasyahud kita dalam setiap salat. At-tahiyatul mubarakatus salawatu tayyibatu lillah. Segala penghormatan at-tahiyat. Al-mubarakat, segala keberkatan. As-salawat, segala selawat atau kesejahteraan. At-tayyibat, segala kebaikan lillah. Apa makna lillah? Milik Allah. Ini buktinya. Kita buat statement ini berpuluh-puluh kali dalam sehari. Salat wajib ke? Salat fardu atau salat sunat? mesti ada tahiyat. Berpuluh-puluh kali kita baca ini. Barangkali kita tak perasan bahawa kita telah membuat pengakuan bahawa keberkatan itu sebenarnya semuanya milik Allah. Okey. Syekh Saleh bin Abdul Aziz bin Muhammad Ali Syekh berkata dalam bukunya, dalam kitabnya Hadihi mafahimuna, panjang. Nama bukunya. Kata beliau, jika anda tadabur, merenung dengan mendalam, menghayati, bila anda mau merenung, mau tadabur mau menghayati kandungan kitab Allah Azza wa Jalla Al-Quran, niscaya anda akan dapati bahwa semua berkat datangnya daripada Allah. Kalau kita mau merenung. Itu sebabnya tadabur ini adalah wajib ke atas setiap muslim dan Muslimah kita selalu ulang-ulang. Kewajiban kita umat Islam terhadap Al-Quran ada lima. Beriman, ia kalamullah. Tilawah, baca dengan tajwid yang betul. Al-Fahmu, memahaminya. Melalui tafsir atau tadabbur, baru setelah itu, al-amalu bihi, mengamalkannya, baru yang terakhir, an-nashru, tablewuhu ilal-akharin, sampai-sampaikan kepada orang lain. Inilah yang Ustaz merasa wajib menyampaikannya. Apa yang Ustaz sudah tahu dan pelajari. Supaya kita sama-sama tahu yang kita panggil dengan pencerahan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Siapa yang ingin merenung, tadabbur, memahami Al-Quran, dia akan tahu bahwa keberkatan itu semuanya adalah milik Allah. tertera dalam Al-Quran. Berapa banyak Barakallah, Tabarakallah, surah-surah yang mengawali. Nanti kita akan buat contohnya. Oleh itu, oleh itu anda mestilah memohon berkat hanya kepada Allah yang Maha Esa. Memohon termasuk ibadat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu sebabnya kata Abdullah bin Mas'ud. Kalau inti Quran itu Al-Fatihah dan inti Al-Fatihah ia kana wa ia kana hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon termasuk memohon keberkatan mesti kepada Allah sebab memohon itu adalah ibadat tak boleh ditujukan kepada yang lain. Dialah yang telah meletakkan keberkatan kepada siapa yang dia kehendaki. Nah ini dia. Ini bab penting. Karena keberkatan milik Allah. Allah boleh turunkan keberkatan ke permukaan bumi. Dan kita mesti pandai mencari di mana keberkatan itu Allah turunkan. Dan kerana penurunan keberkatan itu sesuatu yang maknawi, abstrak, gairu mahsusa, tak dapat dilihat oleh mata kasar dengan kata lain. Ia sesuatu yang gaib. Maka cara untuk mencari keberkatan mesti berpandukan apa kata Allah, apa kata Rasul. Sebab yang tahu perkara gaib dua saja. Pertama Allah, iaitu ghaib hakiki atau rasulullah ghaib idafi bukan bomo bukan ulama bukan wali ya Allah bukan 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 dua saja apalagi Allah sebut dalam al-Quran man min rasul juga tahu beberapa perkara ghaib adalah orang-orang yang Allah redai dari kalangan rasul Ustaz ulang sedikit lagi. Oleh itu karena nah dialah yakni Allah yang telah meletakkan keberkatan kepada siapa bila dan di mana yang dia kehendaki dari kalangan makhluknya. Ustaz buat contoh. Bulan dalam setahun ada 12 bulan. dari 12 bulan ini Muharram, Safar, Rabi'ah awal, Rabi'ah akhir, Jumadil awal, Jumadil akhir. Bulan apakah yang paling terkenal mendapat gelaran Syahrun Mubarak? Bulan yang diberkati. Bulan Ramadan. Itu sebabnya bila kita beramal ibadat di bulan Ramadan, betul tak? Kita layak mendapat ganjaran yang banyak. Itu makna sebenar Al-Barakah. Contoh lain. Di tempat manakah yang paling banyak al-barakah? Diturunkan oleh Allah. Yang apabila kita hadir di tempat itu, kita layak mendapat ganjaran yang banyak. Jawabannya masjid. Mana-mana masjid. Bila kita salat, ganjarannya lebih besar berbanding kita salat di rumah. Walaupun kita di rumah berjamaah. Lebih-lebih lagi tiga masjid utama. Masjid Al-Haram, Masjid Nabawi, Masjid Al-Aqsa. Semua kita tahu, Fadilat sekali salat dalam Masjid Al-Haram sama dengan seratus ribu kali salat. Masjid Madinah seribu, Masjid Al-Aqsa lima ratus. Ada tak unsur banyak? Bila ditanya lagi, Bilakah timing yang paling banyak ganjaran kita perolehi bila kita lakukan salat? Jawapnya sepertiga akhir malam. Itu timing. Bila ditanya manakah kitab yang paling banyak Allah turunkan keberkatan yang apabila kita baca saja walaupun tak faham, kita layak mendapat ganjaran? Jawapnya Al-Quran. Lebih-lebih lagi, bila Al-Quran yang kita baca, kita fahami dan amalkan pula, garanti kita tidak akan sesat dalam hidup. Bila ditanya lagi, manakah insan yang paling banyak Allah turunkan keberkatan pada individu tersebut? Yang apabila kita jadikan individu itu sebagai role model dalam hidup, garanti kita tidak akan sesat. Garanti kita mendapat reda Allah. Insan itu bernama Muhammad begitu memahami makna tabarruk. Semua itu bulan yang diberkati. Ini belum lagi kita bercakap. Manakah malam yang paling diberkati oleh Allah yang apabila kita beramal di malam itu ganjarannya luar biasa, lebih atau sama dengan atau lebih baik daripada kita beribadat 84 tahun, 1000 bulan. Lailatul Qadar. Sebabnya dalam Al-Quran disebut Lailatul Qadar, Qadar itu sebagai Lailatul Mubarakah. Al-Quran disebut dengan kitab Mubarak. Ramadan dinamakan Syahrun Mubarak. Ini yang kita maksudkan. Pertama, perlu faham keberkatan itu adalah milik Allah. Allah turunkan ke mana Yang dia kehendaki, tugas kita untuk mencari di mana dia diturunkan. Oke, okay, kita teruskan. Oleh sebab itu, menyadari akan hakikat di atas. Oleh sebab itu, menyadari akan hakikat di atas. Apa dia hakikat di atas? Keberkatan semuanya milik Allah. Tapi macam mana kami tidak dapat Ustaz keberkatan sebab dia adalah milik Allah? Jawabnya, Allah Subhanahu Taala akan turunkan ke permukaan bumi. Macam mana Ustaz kami tidak cari sebab kami tak nampak dia turun? Ambil tahu banyak tentang ayat Quran. Ambil tahu banyak tentang hadis Nabi. Sebab hanya Allah dan Rasul saja yang mengetahui perkara ghaib. Di sisi Allah mengetahui ghaib hakiki, di sisi Rasul mengetahui ghaib idhafi. Itu sebabnya selain kita belajar akidah kita juga belajar tafsir, satu tafsir 30, kita juga belajar ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Ingat ya. Tahun 2021 kita akan bedah kitab. Kita akan bedah kitab. Tujuh kitab kita akan bedah setiap minggu. Tujuh kitab agama kita akan bedah setiap minggu. Ustaz bekalkan dengan tujuh kitab. Kita tidak lagi bedah nota. Hadirin dan hadirat serta para pemeriksa, Ustaz Arab nampakkan kesungguhan. Kalau Ustaz ada semacam kesungguhan, Ustaz tulis apa yang Ustaz tahu dari kitab-kitab Arab ke bahasa Indonesia, Malaysia. Nah, jamaah tinggal memanfaatkan saja. Nah, untuk memanfaat pun tak mau, ah ini dah susah. Setiap hari nak minta dikirimkan nota, no. Sudah masanya untuk kita berpindah kepada kitab yang kemudian kita akan warisi kepada anak cucu kita di belakang hari. Hadirin dan hadirat, rahimakumullah. Oleh itu menyadari akan hakikat di atas bahwa al-barakah itu milik Allah dan Allah akan turunkan ke mana yang Dia kehendaki. Maka setiap manusia yang ingin mendapat keberkatan hidup sewajarnya lah mengetahui di mana tempat tempat mana pada waktu bilakah pada kitab mana pada siapakah keberkatan itu telah diletakkan oleh Allah supaya mereka jangan tersalah dalam mencari keberkatan baru namanya kita mencari keberkatan itu tepat nanti kita akan sebut bukan saja kitab bulan insan termasuk juga disebut oleh Allah minyak buah-buahan yang diberkati oleh Allah kejar semua disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam nanti kita akan sebut beberapa contoh dan dalam hal ini dan karena hal ini termasuk perkara gaib dan tabarruk termasuk ke dalam salah satu pembahasan akidah. Ini poin penting. Karena mencari keberkatan itu, tabarruk termasuk pembahasan akidah. Maka segala usaha tabarruk mestilah berlandaskan keterangan Al-Quran dan sunnah Nabi SAW dan tidak boleh hanya berdasarkan rekaan akal semata. Bila tuan guru selesai mengajar, rebut-rebutan mengambil bekas minumnya tuan guru. Bismillah. Rebut-rebutan cium tangan tuan guru. Malah cium kaki tuan guru. Bukan di situ letaknya keberkatan. Ikut ajaran Tuan Guru itu. Yang benar itu dia keberkatan. Ikut itiba. Tentu saja Tuan Guru yang membawa ajaran agama yang betul Nah, sekarang kita masuk kepada pembahagian tabarruk. Ini yang Ustaz maksudkan tadi. Mungkin sisa waktu lebih kurang setengah jam lagi. Pembahasan tabarruk ini sempat untuk membahas satu di antaranya. Kalau tabarruk maknanya mencari berkat, maka usaha mencari keberkatan tidak mungkin luput tidak mungkin lepas daripada dua perkara ini dua kemungkinan ini ada namanya ambil berkat yang betul ada namanya ambil berkat yang salah dan dalam ilmu akidah dipanggil dengan tabarruk masyru' masyru' maknanya yang disyariatkan yang digalakkan oleh agama yang ada hujah dan dalilnya. Maknanya mencari keberkatan melalui cara-cara yang telah ditetapkan oleh syara, oleh agama. Apakah melalui ketetapan Al-Quran atau sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Ini yang akan kita bahaskan sebentar lagi. Yang kedua, tabarruk mamnu' a. tabaruk yang dilarang. Mencari keberkatan melalui cara-cara yang batil. Dan tidak ada hujahnya yang kokoh. Dari Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Dan jenis tabaruk yang kedua ini, kita tangguh minggu hadapan insyaAllah. Sebab tidak cukup masa. Ustaz yakin kita setuju biarlah pelajaran kita hari ini hanya sembilan muka surat atau sembilan halaman, tapi kita faham daripada 20 halaman kita baca pagi ini, tapi kita samar-samar, tidak faham. Kefahaman sangat mustahak. Kepahamanlah yang akan mendorong kita untuk cari mana yang betul, untuk jauhi mana yang batil. Kefahaman. Sayyidina Ali pernah berkata, la ibadata bila tafakkuhin. Tidak ada gunanya ibadat. Tidak ada gunanya ketaatan. Bila tafakkuhin. Tanpa kefahaman. Faham sangat mustahak. Okey. Nah sekarang kita mula bahas mana dia tabaruk mashroq ustaz. Kami tidak carilah. Bagus. Satu azam yang bagus. Tapi jangan nanti bila dah diberitahu, tak mau cari. <tuh> Itu sebagaimana kata-kata pepatah Arab. Al-ilmu bila amalan kasyajarah bila samar. Ilmu yang tidak diamalkan bagikan pokok yang tidak ada buahnya. Janji ya, bila Ustaz dah jelaskan ini, kita kena cari. Baru kita dapat keberkatan. Tabaruk masyro. Tabaruk masyro atau tabaruk yang diperbolehkan dan digalakkan oleh agama terbagi kepada beberapa jenis. Pertama namanya tabarruk dengan perkataan dan perbuatan. Oh, macam mana Pak Ustaz? Kita ingin mencari keberkatan dalam perkataan. Melalui perkataan kita dapat berkat. Melalui perbuatan kita dapat berkat. Jawabnya senang saja. Kita dah buat pun. Kita dah buat pun. Selama ini barangkali kita tak terbayang, karena belum dapat maklumat. Ini dia maklumat ini. Terdapat beberapa ucapan dan perbuatan yang tidak dilakukan oleh seorang Muslim. Maaf, terdapat beberapa ucapan dan perbuatan yang jika yang jika dilakukan oleh Muslim atau Muslimat dengan tujuan untuk mendapat kebaikan dan keberkatan dengan sebabnya serta mengikuti panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ia akan memperoleh kebaikan dan keberkatan tersebut sesuai dengan niatnya dan kesungguhannya apa dia perkataan yang diberkati baca Quran Quran bila dibaca walau tak faham kita layak mendapat ganjaran pahala. Nabi bersabda, aku tidak katakan alif lam mim itu tiga huruf. Aku tidak katakan alif lam mim itu tiga huruf. Tapi Alif ganjarannya 10, Lam 10, Mim 10. Alif, Lam, Mim saja dah 30 pahala ganjaran yang kita layak dapati. Macam mana kalau sampai 30 ayat? Bukan 30 ayat. 30 ayat itu dah berapa ratus huruf pula. Ini setiap huruf satu. Setiap satu huruf 10 pahala yang kita perolehi. Macam mana kalau kita baca sampai 100 ayat. Setiap ayat pula kadang-kadang sampai 20 huruf. Subhanallah. Apa sebab kita dapat ganjaran yang begitu banyak? Karena Al-Quran adalah kitabun mubarak. Kitab yang diberkati oleh Allah. Tentang perbuatan pula. Nah, kita buat contoh yang lain lagi. Tentang ucapan. Berzikir. Terutama zikir yang datang dari Rasulullah. Itu sebabnya mengapa buku seperti ini perlu ditulis. Wirid, Rasulullah, pagi dan petang. Sudahlah Rasulullah itu insan yang maksum. Insan yang diberkati. Beliau pula yang ajar kita. Supaya baca zikir pagi dan petang. Supaya baca wirid setelah salat supaya baca doa ini dan itu. Sungguh banyak. Zikir ke, doa ke, wirid ke, itu maknanya perkataan-perkataan yang diberkati oleh Allah. Perbuatan, salat, fardu lima kali sehari semalam. Salat sunat rawatib, qabliyah dan ba'diyah salat duha salat tahajud salat witir segala yang datang daripada rasulullah sallallahu alaihi wasallam confirm di dalamnya ada keberkatan untuk orang yang melakukannya ini yang dimaksudkan dengan keberkatan masyruq yang disyariatkan tabarruk masyruq pertama sekali yang berkaitan dengan perkataan dan perbuatan. Tetapi keberkatan kita perolehi itu tapi dengan syarat. Dengan syarat mesti terhindar dari mani' syar'i. I. Mani' syar'i. I. Mani' syar'i maknanya penghalang daripada kita mendapat keberkatan. Apa dia penghalang Pak Ustaz? Kita baca Quran, memang baca Quran. Kita layak mendapat keberkatan. Tapi bila kita baca Quran riya. Bila kita berzikir riya. Riya itu adalah penghalang daripada amal diterima oleh Allah. Akhirnya kita tidak layak mendapat keberkatan. Ria itu yang dipanggil dengan mani syar'i. Sumaah, sumaah kita sebut-sebut kebaikan yang kita lakukan. Jadi, tadi malam saya buat tahajud tahu, saya doa banyak. Doa-doa yang saya panjatkan pada Allah semuanya yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sumaah karena kita hendak memberitahu pada orang yang kita banyak ibadat itu juga penghalang daripada amal kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Nah, kita dah bahas dulu dengan panjang lebar. Ada seratus macam perkara-perkara yang boleh menjadi penghalang kita mendapat ganjaran Allah. Penghalang yang paling utama bila kita melakukan syirik. Penghalang yang utama juga bila kita reka-reka cara baru dalam beribadat. Sebab Nabi bersabda, syirik dulu. Allah berfirman pada ayat 65 dari surat Az-Zumar, la in asyrakta amaluk wa la minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalan kamu. Bahaya bid'ah ah pula, man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, maka amal itu ditolak. Bukan ustaz yang cakap. Lihat Az-Zumar 65. Lihat hadis Nabi riwayat Imam Bukhari. Siapa buat amalan tidak ikut cara Nabi, amal itu ditolak. Ustaz hanya menyampaikan saja. Ustaz tahu ada orang suka dengan ini, ada orang tak suka. Terserah. Yang penting tugas ustaz selesai. <coughs> Ingat, jangan buat Manik jangan ada manik syar'i dalam kita menjemput keberkatan. Walaupun yang kita baca itu ayat Quran, walaupun yang kita baca itu wirid-wirid Rasulullah, walaupun kita salat, puasa, zakat, haji. Tapi ingat, penghalangnya itu sangat banyak. Ria buat bid'ah ah, dan lain-lain. Dan di antara contoh tabarruk dengan perkataan dan perbuatan ialah zikrullah. Dan tilawatil Quran. Okey, selanjutnya, jika Muslim Muslimat banyak berzikir dan membaca Al Quran, ini saya iya akan menjadi sebab untuk memperoleh kebaikan dan keberkatan yang sangat banyak dari sisi Allah Azza Jalla. Lihat tu, karena kita pandai mencari di mana keberkatan itu Allah telah letakkan lalu kita cari di tempat itu. Di antara contohnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini di antara contoh. Ini yang kita sedang hadiri ini, yaitu majelis ilmu. Innalillahi malaikatun yatufuna fit turqi yaltamisuna ahla dzikr. Fa idza wajadu qauman yadzkurunallah تنادوا هلموا إلى حاجاتكم قال فيحفونهم بأجنحتهم إلى السماء الدنيا وفيه أن الله يقول فأشهدكم أني غفرت لكم قال يقول ملك من الملائكة فيهم فلان ليس فيهم فيهم فلان laisa minhum innama jaa li hajatin qala humul julasa la yashqa bihim jalisuhum rawahul bukhari hadis sahih riwayat imam bukhari tolong perhatikan maknanya sesungguhnya Allah memiliki malaikat-malaikat yang berlegar yang berlegar yang terbang di langit malaikat kan makhluk langit berterbangan di langit mereka mencari ahli zikir lalu jika mereka mendapati suatu kaum yang berzikir kepada Allah maka mereka saling menyeru malaikat dengan malaikat saling menyeru marilah berhimpun untuk memenuhi hajatmu sebab yang lain pun mencari majlis ilmu juga majlis zikir juga katanya lagi Lalu mereka mengelilingi ahli zikir sambil mengembangkan sayap-sayap mereka hingga ke langit dunia. Oh, sayap-sayap malaikat yang menaungi orang yang sedang menghadiri majlis ilmu, majlis zikir di sini dengan maksud majlis ilmu. Mereka dinaungi oleh sayap-sayap malaikat hingga ke langit dunia langit dunia maknanya langit yang terdekat. Seterusnya Allah Subhanahu taala berfirman kepada para malaikat. Aku kata Allah, aku bersaksi kepada kamu sekalian hai malaikat bahawa sesungguhnya aku telah mengampuni dosa-dosa mereka. Allahu akbar. Majlis ilmu kita walaupun secara online di ya alam maya. Tapi Allah Maha tahu. Malaikat sedang menaungi kita di tempat kita masing-masing. Dan Allah berjanji dan bersaksi kepada malaikat bahwa Allah ampun dosa-dosa orang yang berada di dalam ahli zikir, dalam majlis zikir, iaitu majlis ilmu. Kemudian, ini salah seorang malaikat berkata dalam kelompok zikir tersebut terdapat seseorang yang bukan dari kalangan mereka. Dia hanya hadir kerana ada hajat tertentu. Lalu Allah SWT berfirman, mereka semua mendapat ampunanku walaupun tujuannya bukan untuk berzikir. Hadis riwayat Imam Bukhari. Pak Ustaz, apa maksud bahagian yang terakhir? Dia sebenarnya pernah terjadi di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Seorang sahabat pergi ke rumah sahabatnya ingin jumpa. Karena ada hajat. Lalu kata istri kawannya ini suamiku ikut majlis ilmu di Masjid Nabawi lalu dia langsung setelah mendapat maklumat tersebut pergi ke Masjid Nabawi duduk di bahagian belakang menunggu sampai majlis ilmu selesai untuk jumpa kawannya yang hadir itu Lalu dikatakan malaikat. Begitu dikatakan oleh Allah kelebihan majelis ilmu. Satu malaikat memberitahu pada Allah walaupun Allah Maha Tahu. Ya Rob, ada satu orang yang hadir dalam majelis ilmu yang kedatangannya bukan untuk mencari ilmu tapi ada hajat kepada salah seorang kawannya yang sedang hadir majlis ilmu. Apakah dia juga akan mendapat ampunanmu, Ya Allah? Ini jawaban Allah. Aku tak kisah. Mereka semua mendapat ampunanku walaupun tujuannya bukan untuk majlis ilmu. Itu dia kelebihannya. Sebagai contoh, hari ini hari Ahad kita barangkali kedatangan tetamu jam 10 tadi. Ada hajat. Lalu kita pula berminat untuk mengetahui majlis ilmu pagi ini jam 10.30. Kalau kita buka kita punya laptop atau television kita buka Facebook seperti ini. Lalu kita ajak sama-sama untuk mendengar. Padahal tujuannya datang tadi untuk suatu hajat. Ah ini maksudnya, ini maksudnya kelebihan majlis ilmu. Layak mendapat ampunan daripada Allah. Jangan ragu, hadis ini hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Okay, apa makna ahli zikir? Ahli zikir yang dimaksudkan di dalam hadis di atas mencakupi salat, membaca Al-Quran, doa untuk kejayaan di dunia dan akhirat, majlis ilmu, termasuk majelis ilmu, termasuk ahli zikir, dan lain-lain lagi. Pokoknya, segala perhimpunan yang baik-baik boleh digolongkan ke dalam ahli zikir. Demikian juga tentang keberkatan membaca Al-Quran. Sungguh banyak dalil yang menyatakan tentang kelebihan tilawah Al-Quran. Antaranya setiap huruf Al-Quran yang dibaca, ganjarannya sepuluh kebaikan. Al-Quran akan memberi syafaat di akhirat nanti. Dia sebagai sumber rahmat dan penawar atau obat. Lihat tuh kelebihan Al-Quran. Bacaan Al-Quran juga menjadi sebab agar terhindar daripada gangguan setan dan sihir dan lain-lain. Banyak kelebihan. Itu sebabnya mengapa Quran itu disebut dengan kitabun mubarak, kitab yang penuh keberkatan. Ini belum lagi kita bercakap bila Al-Quran itu kita jadikan panduan dalam hidup. Garanti tidak akan sesat. Bukankah itu kebaikan yang luar biasa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang kelebihan Al-Qur'an. Iqra'ul al Qur'an fa innahu ya'ti yawm al qiyamah syafi'an li ashabih. Iqra'u surat Al-Baqarah fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wa la tastati'uha al-batalah. Lihat kelebihannya Al-Quran. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Bacalah Al-Quran. Karena sesungguhnya ia akan datang pada hari kiamat sebagai pemberi syafaat. Pemberi pertolongan kepada orang yang membacanya. Bacalah surat Al-Baqarah. Karena siapa yang mengambilnya surat Al-Baqarah akan mendapat barakah. Siapa yang meninggalkannya akan menyesal. Dan ia yakni surat al-baqarah tidak boleh ditembusi oleh sihir sihir tak boleh tembusi rumah yang dibaca di dalamnya surat al-baqarah ini sesuai dengan hadis nabi yang lain apa kata nabi la taj'alu buyutakum qubura jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan sunyi senyap Innal baita tukra'u fihi suratul baqara la yadkhulu syaitan. Sungguhnya rumah yang di dalamnya dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak akan boleh masuk. Orang tak boleh pukau. Orang tak boleh kirim penanggal, polong, toyol dan sebagainya. Tak boleh masuk. kerana kita dah dinding benteng rumah kita dengan surat Al-Baqarah. Semalam Ustaz ada jawab. Membentengi rumah dari gangguan syaitan makhluk halus dengan surat Al-Baqarah tak semestinya sekali baca khatam. dah boleh buat dalam tiga hari, boleh buat lima hari, tujuh hari pun tak. Kalau boleh dalam seminggu itu khatam. Nanti ulang lagi, nanti ulang lagi berkat rumah kita. Insyaallah. Kalau rasa penat kita boleh bunyikan kaset ke atau cd senantiasa rumah kita diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Di antara amal perbuatan kalau tadi itu perkataan atau ucapan nah sekarang dia perbuatan pula. Perbuatan apakah yang boleh membawa kepada keberkatan hidup kita di antara amal perbuatan yang dapat mendatangkan keberkatan hidup ialah menghadiri majlis ilmu. Nah ini yang membuat kita tertarik untuk menghadirkan majlis ilmu. Selain membuat keislaman kita menjadi lebih sempurna sebab ustaz selalu kata Islam bukan agama ikut-ikutan. Islam bukan agama nenek moyang. Islam bukan agama warisan. Islam adalah agama ilmu. Islam agama Allah dan Rasulullah. Oleh sebab itu, ingin mencapai Islam yang sebenar, mesti merujuk kepada kalamullah Al-Quran dan kalamur Rasul, hadis Nabi SAW. Begitu juga selain majlis ilmu, salat berjamaah, jihad fisabilillah, dan demikian juga rukun-rukun Islam yang lainnya, puasa, zakat, haji, umrah, semuanya itu adalah perbuatan-perbuatan yang boleh mendatangkan keberkatan. Di antara keberkatan majelis ilmu ialah meningkatkan derajat kita di dunia dan di akhirat. Bukan saja di dunia derajat kita tinggi, di akhirat derajat kita akan ditinggikan oleh Allah. Di antara keberkatan salat berjamaah ialah dilipat gandakan ganjaran pahala dan penghapusan dosa. Di antara keberkatan jihad di jalan Allah akan mendapat ganjaran mati syahid dan lain-lain. Ah, kiaskanlah dengan amal-amal yang lain. Semua kita tahu. Itu sebabnya dalam bab salat pun kita ada program akan bedah buku pedoman salat. Akan bedah buku pedoman salat yang ustaz tulis sejak tahun 85 lagi. Dah 35 tahun yang lalu ustaz dah tulis ini. Macam mana untuk mendapatkan salat yang diberkati oleh Allah? mestilah salat ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Nah sekarang kita ingin melihat pula tabarruk ambil berkat berdasarkan tempat. Ustaz. Tempat pun ada keberkatan ke? Ya. Di atas muka bumi ini nilai tempat itu berbeza-beza. Sampai Nabi katakan tempat yang paling baik di atas muka bumi adalah masjid. Dan tempat yang paling buruk di atas muka bumi adalah pasar-pasar market. Tak kira lah namanya mall, supermarket. Itu tempat yang paling buruk. Kita disuruh pergi bila ada hajat saja. Jangan melepak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ada beberapa tempat tertentu di atas muka bumi yang telah ditetapkan oleh Allah. Ini bukan siapa-siapa, Allah yang telah tetapkan sebagai tempat yang banyak mengandungi keberkatan jika amal saleh yang dilakukan di atasnya memenuhi syaratnya yaitu ikhlas dan mutabaah. Ikhlas lillahi taala mutabaah atau ittiba mengikuti cara atau kaifiat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan di antara tempat-tempat itu adalah masjid mencari keberkatan di dalam masjid ialah dengan cara melakukan salat atau etikaf menghadiri majelis ilmu di dalamnya dan lain-lain amalan yang disyariatkan bukan dengan cara mengusap mencium dinding-dinding masjid sebagaimana yang dilakukan setengah umat Islam yang haji atau umrah. Dicium-cium semua dinding Kaabah. Dicium-cium semua pintu masuk Masjidil Haram atau Masjid Nabawi. Bukan di situ letaknya keberkatan. Keberkatan itu awak salat. Awak niat etikaf. Awak baca Quran. Awak berzikir pada Allah Azza wa Jalla awak hadiri majlis ilmu dalam Masjid Al-Haram atau Masjid Nabawi atau mana-mana masjid di atas muka bumi. Di situ caranya. Juga terdapat beberapa masjid yang mempunyai keistimewaan. Melebihi masjid yang lain, Iaitu Masjid Al-Haram, Mekah, Masjid Nabawi, Masjid Al-Aqsa, Masjid Quba. Salat di dalam Masjid Al-Haram, Mekah, ganjarannya sama dengan 100 ribu Pahala salat di masjid yang lain. Masjid Nabawi, seribu pahala salat. Masjid Al-Aqsa, lima ratus pahala. Dan salat dalam masjid Quba. Sama dengan sekali pergi umrah. Sebagaimana sabda Nabi SAW. Man tatahara fi baytihi. Semma ata masjid Quba'in. Wa salah fihi salatan kana lahu ka ajri umrah siapa yang bersuci dari rumah bersuci maknanya beruduk dari rumahnya atau penginapannya kemudian dia mendatangi masjid kubah, lalu salat di dalamnya maka ganjarannya seperti satu kali umrah hadis riwayat Imam Ahmad Ibnu Majah An-Nasa'i dan hadis ini oleh pakar hadis Syekh Nasaruddin Albani nilainya sahih. Tapi syaratnya kita ambil wudu di penginapan atau di hotel atau di rumah tempat kita tinggal di Madinah. Tapi andai kata sampai di sana terbatal, ah tak payahlah balik ke hotel. Cukuplah sebab tadi kita dah buat dah apa yang dikehendaki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beruduklah di Quba. Tak jadi masalah. Selain masjid juga terdapat tempat-tempat lain yang mengandungi keberkatan yang banyak seperti kota Makkah itu sendiri. Kota Madinah, Arafah, Mina, Muzdalifah. Ini berdasarkan amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendapat ganjaran yang banyak dan ampunan Allah jika bertepatan dengan waktu yang telah ditetapkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sedikit pencerahan. Masjid Al-Haram Mekah, Masjid Nabawi, Masjid Al-Aqsa itu tak kira bila masanya saja. Penuh dengan keberkatan. Siang malam. Tak kira tarikh berapa pun. Tapi untuk Muzdalifah untuk Arafah, untuk Mina, ini ada kaitannya dengan timing. Bukan sepanjang tahun tempat itu diberkati oleh Allah. Oleh sebab itu apabila kita ziarah atau umrah kemudian kita pergi ziarah, lihat kawasan Arafah, lihat kawasan Mina dan Muzdalifah. Keberkatan itu tidak terdapat pada tarikh tersebut. Sebab keberkatan Arafah, dia ada kaitan dengan hari Arafah. Sembilan Zul Hijjah. Bermula dari tergencir matahari sampai terbenam. Itu dia tempat dan timing yang sangat diberkati. Tidak <coughs> berdoa boleh. Tapi jangan anggap tempat itu ada kelebihannya bila dilakukan di luar Sembilan Zul Hijjah. Dia sama dengan tempat-tempat yang lain begitu juga Muzdalifah, begitu juga Mina. Kelebihannya itu bila berkaitan dengan pelontaran jamarah atau mabit yang ada kaitannya dengan tarikh-tarikh tertentu. Yes, itu dia perbezaan antara tiga masjid dengan tempat-tempat ini. Begitu juga tidak ada bezanya yang tempat ini dengan apa yang dipanggil dengan raudah. Yaitu raudah yang terletak di antara kuburan Nabi dengan mimbar Nabi, bila saja kita berdoa, kita salat, ganjaran pahala tempat itu melebihi daripada yang lain. Ini yang dipanggil dengan al-barakah. Yang berkaitan dengan tempat. Termasuklah mizab. Termasuklah bir ali. Maaf, termasuklah apa yang di sebut dengan Hijr Ismail. Panjang bila kita sebut perkara tersebut. Nah sekarang kita masuk ke bahagian tabarruk dengan waktu. Pertama tadi ucapan dan perbuatan. Yang kedua tentang tempat. Yang ketiga tentang timing. Bilakah timing yang paling banyak diberkati oleh Allah? Ada. Terdapat beberapa waktu atau timing tertentu yang mempunyai banyak keberkatan melebihi waktu-waktu yang lain. Di antara waktu-waktu tersebut ialah bulan Ramadan. Ini. Itu timing. Lailatul Qadar itu timing. Sepuluh Ramadan terakhir yang di dalamnya besar kemungkinan adalah Lailatul Qadar. Sepuluh pertama bulan Zulhijjah, hari Jumaat, ini semua menyangkut masalah masa, waktu. Sepertiga akhir setiap malam, bila kita berdoa, doa kita akan dikabulkan oleh Allah. Bila memohon hajat, hajat akan dikabulkan oleh Allah azza wajalla. Karena apa? Timingnya yang sangat bagus. Barang siapa yang melakukan amal saleh pada waktu-waktu tersebut dengan memenuhi syarat-syarat amal saleh maka ia akan mendapat ganjaran berlipat ganda jika dibandingkan kalau ia melakukan pada waktu-waktu lain. Boleh beribadat pada semua waktu. Boleh witir setelah isya tapi bila witir itu dibuat pada sepertiga akhir malam itu lagi afdal sebab bertepatan dengan timingnya itu disebut oleh nabi disebut oleh Allah lebih-lebih lagi kalau kita beristighfar sebab Allah menyebut wa fil ashari yastaghfirun dalam waktu sahur mereka itu istighfar minta ampun pada Allah itu menunjukkan ada kelebihan permohonan ampunan itu pada sepertiga akhir malam jam tiga setengah jam empat empat setengah jam lima sangat sangat diterima oleh Allah Azza wa Jalla permohonan ampunannya permohonan hajatnya Allah beri lebih daripada permintaannya di pada timing yang lain. Nah, bagian yang terakhir pula bagian yang terakhir untuk pagi ini yaitu tabarruk atau ambil berkat pada makanan dan minuman. Oh. Rupanya ada makanan minuman juga yang orang selalu sebut dengan makanan sunnah. Minuman sunnah itu ada kaitannya dengan tabarruk ini. Selain dari tabarruk melalui ucapan, perbuatan, tempat dan timing waktu kita dah sebut juga terdapat keberkatan melalui makanan dan minuman dan lain-lain seperti makan dan melumuri badan dengan minyak zaitun minyak zaitun ini disebut oleh Allah dalam al-Quran sebagai makanan yang diberkati oleh Allah disebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai buah yang diberkati sama ada makan buahnya atau melumuri badan dengan minyaknya, minyak zaitun, minum susu, laban, minum air zam-zam, habbatus sauda, makan korma, dan lain-lain. Sebab Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah sebut dalam hadisnya kolozait wadhih wadhinu minhu fa innahu min syajaratin mubaraka lihat nabi yang sebut hadis riwayat imam ahmad makanlah dan lumurilah badanmu dengan minyak zaitun karena sesungguhnya ia dari pohon yang diberkati oleh allah disebut oleh nabi sebabnya Termasuk juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak hadis menyebut tentang keberkatan kurma. Semua kurma. Cuma Nabi pernah menyebut kurma Madinah itu yang dipanggil dengan ajwa sangat-sangat banyak keberkatannya dan dia boleh menjadi penyebab sembuhnya berbagai-bagai penyakit. Kurma banida. sebabnya harganya lagi agak lebih mahal sedikit. Yang penting, di dalamnya terdapat keberkatan yang banyak daripada Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat, untuk pagi ini cukuplah lebih kurang satu jam setengah pembahasan kita tentang Al-Barakah, bahagian pertama belum habis ya. Ini keberkatan yang digalakkan oleh agama. Sama ada melalui ucapan, perbuatan, tempat, timing, buah-buahan, ikuti. Kita dah tahu, kejar, cari di mana keberkatan itu telah diturunkan oleh Allah. Dengan dan jangan cari tempat-tempat yang lain, yang tidak disebut oleh Allah dan Rasul. Ha, pembahasan ini khusus kita akan bahas nanti pada minggu hadapan. Mungkin akan terjawab minggu hadapan. Macam mana Ustaz, orang yang ingin mendapat keberkatan melalui capal Rasul. Hanya duplikat saja diletakkanlah di kepala letaklah di sini gambar selipar rasul capal rasul tunggu jawabannya pada minggu hadapan insyaallah ustaz akan berpindah kepada menjawab soalan jika ada wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh